Sabah adalah negeri yang kedua terbesar di Malaysia dan terletak di utara Pulau Borneo. Pulau ketiga terbesar di dunia ini meliputi kawasan seluas 73,620.1 km² dengan pantai sepanjang 1,440 km. Ibu negerinya ialah Kota Kinabalu. Dengan gelaran Negeri Di Bawah Bayu, Sabah bukan sahaja kaya dengan keindahan semula jadi, tetapi negeri ini juga kaya dengan warisan budaya penduduknya. Masyarakat aslinya terdiri daripada sekurang-kurangnya 30 kumpulan dan menggunakan lebih daripada 50 bahasa serta tidak kurang daripada 80 dialek. Ataupun rakyat ataupun kawan-kawan kita, saudara mara kita, masyarakat Malaysia seluruhnya mengalami kesempitan, mengalami kesusahan sehingga diangkat kempen bendera putih. Dan ini salah satu bagaimana kempen bendera putih ini bukan difikirkan oleh sekelompok tertentu saja, tapi seluruh bangsa Malaysia tanpa mengira kaum, tanpa mengira agama. Jadi inilah antara titik-titik perpaduan adalah untuk membantu mereka yang susah. Ayuh bangsa Malaysia, hidup bersama dalam budaya damai. Layari www.bangsamalaysia.info.